Dah ke belum eh? Okay, dah record lah. Okay, saya so rasa masa yang saya berikan telah cukup. Okay, tadi kita dah define skala L vector yang mana skala is defined as a physical quantity that has only magnitude manakala vectors pula adalah a uh, physical quantity that have uh, both direction and magnitude. So kita tengok pada example five yang mana kita nak mengkategorikan kuantiti-kuantiti yang ada dalam table di atas ini sebagai skala ataupun vektor. Yang ini untuk kita tengok sama ada kita faham ke tidak uh, definition skala and vektor tadi. Okay. Jadi uh, siapa nak volunteer ni? Bukhari tadi mana? Okay Bukhari. Uh, yes eh. Okey, Bohari, mass skala ke vektor? Ah uh, mass skala. Mass skala eh. Itu sebab saya dah cakap eh. Astagfirullahalazim. Minta maaf ya. Saya punya saya punya pen tak sambung. Jap. Okey. Mass adalah ska skala pasal pasal dia tak ada dah direction. Displacement? Ah uh, displacement uh, vektor. Mantap Bohari displacement adalah vek vektor density uh, density skala very good itu betul density skala eh ya yeah, betul okey temperature uh, skala temperature juga skala time uh, time skala okey Masa tidak ada arah Kita tak boleh pergi ke depan, ke belakang Eh skala pula saya tulis Apa time? Okay time Ah uh, weight Ah uh, weight Um, Weight vector Sebab dia ke bawah kan Bijak bijak okay Weight is actually Type of force Okay Weight is actually type of Force Ah uh, distance Distance uh, skala, betul. Speed, speed, uh, speed skala, skala juga, okay. Um, uh, velocity, velocity uh, vector, okay, velocity ve, vector. Jadi ada perbezaan di antara speed and velocity, walaupun Speed laju dalam bahasa Melayu, velocity halaju dalam bahasa Melayu kan? Jadi kedua-duanya macam nak nunjukkan uh, kelajuan satu objek, eh? tetapi velocity mesti ada direction positif ataupun negatif. Displacement tadi uh, kita dah tuliskan displacement lawannya dengan distance, kedua-duanya macam jarak, eh? tetapi displacement adalah uh, the shortest distance from from the initial point. Okay. Uh, kita tengok momentum. Uh, momentum vector. Momentum vector betul. Uh, acceleration. Acceleration um, sekali lagi vector. Vector ya. Yeah? Acceleration juga vector. Force. Uh, force uh, vector. Saya dah cakap tadi kan Energy Energy skala Energy skala Torque Haa Torque Tak tahu Haa uh, tak tahu Tak <laughs> pasti <laughs> Skala maybe <laughs> Okay okay Torque is a rotational force Ini nanti kita akan belajar dalam chapter 8 So dia adalah Vector Area? Area skala. Area skala. Okay. Saya tak salahkan awak cakap area skala. Terima kasih Wari eh. Tepat. Area secara generalnya kalau kita cakap tentang luas tanah, luas rumah kan. Kalau kita pergi beli rumah ke, pergi beli tanah ke orang cakap oh luas rumah ni 800 square feet. Tak ada mabuk orang yang jual rumah tu cakap the area of this house is 800 square feet upwards. Ha, kita tak ada cakap area sebagai uh, ada arah ha walau bagaimanapun dalam kes-kes tertentu area ni selalut bintanglah ya area sebenarnya ada arah especially dalam chapter 5 dalam chapter magnetism uh, chapter 5 semester 2 okay? kalau saya ada satu coil okay? dalam chapter ini area ada arah yang mana The direction of area, vector area Is perpendicular to the physical area ha, Jadi sebenarnya uh, Cakap skala Dalam konteks luas tanah, luas rumah ha, Tapi bila, nanti, satu lagi nanti Bila awak um, Bincang dalam chapter 5 uh, semester depan Awak akan dapati bahawa Oh area ni sebenarnya ada arah Ada vector area Yang mana vector area is perpendicular to To the surface Okay Selesai sudah example example 5 terima kasih so yang seterusnya bagaimana kita nak menambah vektor ah okey jadi kita dah belajar tadi skalar kita dah belajar tadi vectors so sekarang ni kita nak buat macam mana kita nak tambah dua vektor so terus pada example 6 example 6 dan juga example 7 adalah penambahan vektor dalam satu komponen. Jadi komponen ni apa? Ah komponen ni dalam fizik kita saya rasa awak biasa pun dengan Cartesian coordinate. Okey. Kita ada x komponen, kita ada y komponen. Okey. Dalam kes soalan enam dan soalan tujuh ni, dia merujuk kepada arah geografi lah, okay? Yang mana atas ini north, kanan ini east, ha, saya pun tak keliru. Bawah south, kiri ini west, okay? Ya yeah, betul. Okay. So biasanya dalam fizik yang ini kita akan panggil sebagai y-component, yang ini kita panggil sebagai x, x-component. Dalam kes ini, kita hanya menambah dua vektor yang ada pada komponen yang sama sahaja. Saya nak bagi tahu benda ni jelas-jelas. Okey. Pertama sekali sebelum kita menambah vektor, kita define dahulu arah. Secara matematiknya, arah itu kita define dengan sign positif ataupun ne negatif. Pasal tu Vektor ada arah dan juga ada magnitude. Jadi bila kita buat matematik, eh macam mana pula kita nak masukkan arah dalam matematik kita? Kita masukkan dengan simbol positif ataupun negatif. Jadi biasanya kita boleh define ikut kita punya suka mana positif dan negatif kita. Yang penting sepanjang pengiraan itu kita konsisten. Di sini saya nak define arah kanan sebagai positif ataupun east sebagai positif, west sebagai, ne negatif. Upward sebagai positif ataupun not sebagai positif. Downwards ataupun south sebagai ne, negatif. Ini saya rasa standard awak semua pakai arah ini. Okay. So mari kita tengok soalan nombor 6. Dia kata, if a person walks 8 km east one day. So satu hari dia bergerak 8 km. Ini saya label sebagai S1 8 km and 4 km east the next day. Ah uh, jalan lagi esoknya dia jalan lagi S2. 4 km. What is the resultant displacement of the person? Resultant displacement yang kita nak cari dekat sini adalah S12. Ah uh, ini dia S12. Jadi kalau kita nampak, kedua-dua S1 dan S2 adalah ke arah east ataupun ke arah po positif. S1 positif 8 km, S2 positif 4 km. Therefore, S12 is equals to S1 plus S2. So that is 8 plus 4 which is equals to 12 km. So far, ini kacang darjah satu punya penambahan. Okay, kacang darjah satu punya penam, penambahan. Tak susah lagi. Teruskan kita dengan example seven. Okay, example seven pula dia kata, if woman walks eight kilometer to the east on the first day. So, hari pertama dia jalan lapan kilometer. As one. Okey, saya tulis kat sini. S1 is equals to positive 8 kilometer. Pasal apa positif? Pasal tadi saya dah define is sebagai po positif. And 4 kilometer west the next day. On the second day. Jadi esoknya dia patah balik. S2. Apa dia S2? 4 km ke arah barat dan kita dah define arah barat kita sebagai negatif. Therefore, negative 4 km. What is the woman's resultant displacement? Jadi resultant displacement dalam kes ini, kalau kita ambil daripada initial point, okay, displacement is the shortest distance from the initial point. Yang inilah dia. Inilah dia S1, S12 secara gambar rajahnya. Okay secara diagram, vector diagram beginilah ya. Okey jadi S12 sekarang ni memanglah S1 plus S, S2. Okey tapi S1 sama dengan positif 8 kilometer plus negatif 4 kilometer. Jadi 8 tolak 4 dapat 4 kilometer. That is S12. Okey. So itu dia penambahan vektor dalam satu komponen. Maksudnya apa? Kedua-dua vektor S1 dan S2 ini berada pada X komponen sahaja. Kita tambah macam ni, macam biasa, macam darjah. Macam darjah 2. Okey. Jadi, apalah guna kita masuk matrik ni kalau nak belajar tambah-tambah je kan? Sebenarnya kita nak belajar. Haa. Kita nak belajar penambahan vektor. Penambahan vektor dalam muka surat 10 ya. Dalam muka surat 10. Kita nak buat dalam chapter 2, dalam chapter 3, dalam chapter 4. Chapter 5, dalam chapter 6, dalam chapter 7, dalam chapter 8 ah. Ini eh, yang saya nak ajar ni hari ni kita akan pakai dalam chapter tu. Yang ini adalah adding vector by component. Apa maksud adding vector by component? Kenapa kita nak buat adding vector by component ini? Kerana kita tak naklah bincang soalan macam soalan 6 dengan soalan 7 saja. Vektor kita ada pada satu komponen saja biasanya dalam level awak ni vektor awak akan ada pada dua komponen yang berbeza contohnya dua vektor ini S1 S2 bila kita dapat case yang sebegini yang mana S1 ada angle daripada x component S2 juga ada angle teta daripada x component S1 dan S2 tidak berada pada X komponen ataupun Y komponen. Ha, sebaliknya dia berada pada satu angle yang boleh kita ukur daripada X dan Y komponen. Bagaimanakah kita nak menambah dua vektor ini? Jadi untuk tambah dua vektor ini kita tak boleh buat oh S1 katakan kalau S1 8 km ah ha, 8 km S2 4 km Oh, kita pun tambah. 8 tambah 4, 12. Oh, tidak, tidak, tidak. Untuk kita tambah S1 dan S2 di sini, kita kena gunakan konsep adding vector by component. Untuk boleh kita nak buat adding vector by component ni, ada 3 benda. Ada 3 benda. Yang pertama sekali, Kita kena tahu bagaimana untuk resolve vector. X and Y component. Okay. Kita kena resolve vector into X and Y component. Itu yang pertama benda kita kena tahu. Yang kedua antara yang kita kena tahu untuk adding vector by component ni adalah kita kena calculate resultant vector. Dan yang ketiga, kita kena calculate direction of vector. Okay. Tiga benda ni yang kita kena-kena buat daripada chapter 2, 3, 4, 6, 7, 8 nanti. Okay, jadi ini kena cakap lah. Ha? Kalau tak pandai chapter 1, kita improve dalam chapter 2. Kalau tak dapat lagi chapter tu, kita improve dalam chapter-chapter yang seterusnya. Okey. Mari kita consider satu vektor terlebih dahulu. So, bagaimana dalam muka surat 12. Okey, awak boleh buka muka surat 12. Saya akan huraikan apa yang ada dalam muka surat 12 sekarang ni. Eh? Okey, dalam muka surat 12 ni, kita ada satu vektor. Yang ini vektor D. Okay. Vektor ni ada pada satu Cartesian coordinate. Okay, yang ini. Ini Y exist, ini X. X exist. Vektor D ni saya boleh labelkan angle theta daripada X exist. Okay, macam tu. Angle theta. Okay, apa yang dimaksudkan dengan kita nak resolve vektor D ini kepada X dan juga Y component. Okay, mari kita tengok apa maksud kita nak resolve. Resolve ni maksudnya kita nak cari component pada X component, vector D pada X component, DX dan juga component Y, bagi vektor bagi vektor a uh, bagi vektor d okey so untuk kita resolve pertama sekali kita kena kenal gambar ni macam mana kita nak kenal kita tengok angle teta angle teta ni penting angle teta tu sentuh axis mana dalam kes ini angle teta kita sentuh x axis maka x-axis ini kita panggil sebagai adjacent. x-axis bersebelahan dengan angle theta. Manakala, angle theta itu dia tak sentuh y-axis. Jadi, angle theta, uh, jadi y-axis adalah opposite. Jadi, bila kita nak resolve, dia punya jampi dia adalah kalau dia adjacent cos Okay Kalau dia opposite dia sin Okay so for example kita nak resolve vector d pada x component therefore dx is equals to hypotenuse di cos theta pasal apa siapa? eh adjacent ha, kalau opposite itu tadi pada y component dy sama dengan d sin theta okey Uh, perbincangan panjangnya daripada equation ni adalah dalam muka surat daripada muka surat 10 sampai 11 tu bincang trigonometric function tu hmm. tapi trigonometric function tu saya letak je dalam nota tu untuk rujukan awak semua. Uh, itu matematik lah sebenarnya. Ya. Uh, yang ini matematik yang dah kita simpelkan. Opposite dengan F. Adjacent macam tu saja nak resolve vector. Okey. Jadi saya tahu waktu sekolah menengah. Bila X component, cikgu awak kata mesti X component mesti cos. Y component mesti mesti sin. Itu apa yang cikgu awak cakap. Okay. Saya yakin cikgu awak tak salah kerana dalam syllabus sekolah menengah saya rasa lah mungkin saya salah ya. Dan kadang, -kadang ada pelajar kata cik dia bertahan juga x x component mesti cos. Cikgu saya ajar. Pening kita nak nak berbalah dengan dia. Okay, tapi sebenarnya mungkin tak salah kerana ada limitation dalam syllabus peringkat sekolah menengah kan. Sekarang ni, pasal apa kita cerita opposite course ni, eh, opposite, o, opposite dengan adjacent ni, pasal angle theta itu tidak semestinya menyentuh X component. Saya bagi contoh, katakanlah dalam case ini, yang maklumat yang diberi, maklumat yang diberi adalah Angle theta berada menyentuh y-component. Jadi kalau beginilah gambar rajahnya yang mana angle theta itu menyentuh y-component, angle theta itu bukan lagi opposite tetapi uh, y-component itu bukan lagi opposite dengan angle theta. Y-component itu adjacent dengan angle teta te dan x-component pula adalah opposite dengan angle t theta. Dekat sini yang ini yang tak ada dalam gambar ni. Okay. Yang ini yang tak ada dalam nota gambar yang ini. Okay. So kalau dalam case yang ini, since dy adalah adjacent dengan angle theta, therefore ingat kita punya jampi. Kalau adjacent cos, okay, d cos theta. Kalau opposite, dx. Opposite dx dalam case ini, d sin theta kita. Ha, jadi inilah yang kita uh, apa? Yang, yang yang saya maksudkan dengan resolving vectors. Okey, tu yang pertama, resolve vectors. Itu learning outcome berapa tu? 1.2b eh. 1.2b, resolve vector into a uh, two component. Learning outcome yang lainnya lagi. Okey ikutkan adding vector by component tak ada dalam syllabus tapi kita ajar sekali orang saja. Okey. So seterusnya lepas kita tahu resolve vector katakanlah katakanlah kita ada dua vektor. Ah, kita ada dua vektor. Dah selesai dah tadi resolve vector dah, dah, pandai x and y component katakanlah kita ada dua vektor. Satu vektor ada pada y component, satu vektor ada pada x component. Vektor pada y component dy kita tahu vektor pada x komponen dx okey jadi macam manakah kita nak mencari resultant vectors ah ha, macam mana kita nak tambah dua vektor yang satunya ada pada x komponen satunya lagi ada pada y komponen ha ini yang kita panggil kita cari resultant Uh, resultant vector kalau satu ada pada y, satu ada pada x. Ha, ingat eh. Resultant vector kalau satu ada pada y, satu ada pada x. Ini spesifik pada gambar rajah ini. Okay. Macam mana kita nak cari? Kita gunakan Pythagoras Theorem. Okay, Pythagoras Theorem. The resultant vector untuk x dan y component secara diagram yang kita lukis macam ni. Ha, kita lukiskan garis lurus. Inilah dia resultant vector dia D. Ataupun D net. Kadang-kadang kita label D net. Untuk cari resultant vector D ni, kita gunakan Pythagoras theorem square root of dx square plus dy square. Ha, ini step yang awak kena tahu. Bila awak nampak je dalam pengiraan awak, awak ada, ada x component, ada, awak dah ada y component awak boleh terus <coughs> kira dia punya resultant vector. Okay. Dan resultant vector yang ni dalam pengiraan ni dia cuma bagi kita nilai magnitude saja. Dia tak bagi direction. Kadang-kadang ha, juga soalan akan cakap calculate the magnitude of vector. Inilah dia maksudnya. Equation ni lah sebenarnya. Ha? Sebab kita nak cari nilai dia saja. D square tambah dx square tambah dy square memang akan sentiasa po positif square root answer memang akan dapat positif okey jadi sebenarnya dalam pengiraan ini kita tidak akan tahu direction nak tahu direction macam mana ha katakanlah kita nak tahu direction kita kena label dengan angle theta okey kita nak cari angle theta dalam kes ini kita gunakan rumus tangent theta ha ini direction eh Tangent theta, kalau kita guna trigonometric function, tangent theta sama dengan uh, opposite over adjacent. Okay, boleh tak awak nak pakai nilai-nilai uh, equation lain? Sin theta, cos theta boleh, tapi um, biasanya, biasanya kita dah ada dy, dah ada dx, kita gunakan tangent theta. Okay. So dalam kes ini tangent theta sama dengan opposite kita adalah dy adjacent kita adalah dx. Dalam kes inilah dalam gambar rajah ini khusus gambar rajah ini saja. Kalau angle theta tu berubah ke kekannya, kita kena tengoklah siapa adjacent siapa opposite. Okey. So dalam kes ini kita boleh kira angle theta sebagai inverse tangent dy over dx. Di x, So itu dia rumus direction. So inilah tiga benda. Yang awak nak kena buat bila adding vector by component. Salah satunya adalah resolving vector ada dalam syllabus chapter 1. Yang kedua, kita cari resultant vector sekiranya dua vector itu ada pada x dan y component. Kita gunakan rumus Pythagoras theorem. Dan yang ketiga, kita cari direction. Kita gunakan rumus tangent theta. Okay, ada soalan tak? Okay, semua tak ada soalan. Jadi sekarang ni kalau kita tengok example 9 dengan example 10, dia senang sebenarnya example 9 dengan example 10 tu. Perlu ke saya bincang? Ataupun saya boleh terus pada example yang susah macam example sebelas. Perlu. Perlu, angkat tangan. Perlu-perlu bagi aku mengair sekejap jam laku 11.47 bismillahirrahmanirrahim terima kasih terima kasih cukup undian cukup quorum cukup quorum terima kasih Hmm, nak buka air pun tak boleh lah bagi saya rehat jap example 9 dan example 10 berkaitan dengan resolve vector saja. ok example 9 dan example 10 berkaitan dengan resolve vector sah ha? sahaja. Okay, mari kita tengok. So, example 9 ni dia kata. An aircraft is in a 45 degree dive. It's travelling at constant 800 km per hour. Oh ini kapal terbang menjunam 45 dar darjah dengan speed 800 km per per hour. Jadi kalau kita lukiskan gambar rajah vektor ni, katakanlah ini kapal terbang saya. Okay. Dia menjunam ke bawah speed dia. V. Ha. Berapa darjah? 45 darjah. Boleh letak pada Y, boleh letak pada X tapi saya suka letak pada pada X. Okay, berapa nilai V? Magnitude V? 800 km per hour. So dia kata determine its speeds in meter per second in the vertical direction. Okay. So, awak kena tahulah eh, ha, dalam kes ini kita ada Y component, kita ada X component. Vertical direction merujuk kepada Y component. Kalau horizontal, horizontal, ha, biasa kita sebut ufuk horizon. Matahari tenggelam di horizon maksudnya x lah. so horizon, horizontal adalah x com x component. Jadi dalam soalan ini dia kata determine its speed. speed tadi Bukhari cakap skala quantity tak ada direction. jadi dalam pengiraan yang ini kita tidak perlu nyatakan arah. kita cuma nak tahu nilai saja, nilai value saja. Berapa nilai speed pada vertical direction. Okay. Kalau dia cakap velocity lain tu. Kalau dia kata determine its velocity in meter per second. Ah uh, velocity maksudnya direction pun kita kena bagi tahu. Uh, nilai magnitude pun kita kena bagi bagi tahu. In the vertical direction so kita nak cari pada y component lah. Uh, pada y component. Ini yang kita nak cari. Okay, so kalau kita dari segi gambar aja, uh, ini yang kita nak cari, VY. Okay, so macam biasa, Vy is equals to V. Kita tengok angle theta. Angle ni 45 degree. Saya rasa tahun depan saya nak tukar lah darjah dia kepada 30 ke apa ke. Sin 45 dengan cos 45 sama je lah value. Kan? Tak mencabar langsung soalan ni. Okay. Tapi dalam gambar rajah ini, angle theta itu opposite dengan VY. Okay. Opposite dengan VY. Saya tahu dia sebenarnya adjacent juga sebab yang ni pun 45 juga kan. Ni pun 45 juga. Jadi kalau awak nak pakai cos ke awak nak pakai sin ke jadi sama je kat sini. Kena tukar soalan ni sem depan lah. 30 ke apa ke. Okay. Tapi sekarang ni saya nak ambil angle yang opposite lah. Okay. Saya nak ambil angle theta yang warna biru ni. So dia akan jadi VY sama dengan V sin theta. Okay. So VY is equals to 800 sin 45 di degree. Dan ini kita akan dapat berapa jawapan? 65.685 meter per second. Okay. Jelas. Itu saja soalan yang minta. Okay. So ini dia punya speed. Laju dia. Tapi saya cakap kalau soalan tu minta calculate determine the the, the, the apa nama? the velocity in meter per second. Ha, kalau dia minta velocity, saya akan tulis VY jawapan akhir lepas saya kira macam ni sama dengan negatif 565.685 meter per second. Pasal apa? Velocity ada arah. Okay, so biasanya kita define atas positif, bawah ne, negatif. Kanan positif, kiri ne, negatif. Kita kita define begitu. Okay. Ataupun kalau dia minta velocity boleh juga kita tulis Vy sama dengan 565.685 meter per second. Uh, kita, kita nyatakan arahnya downwards. Uh, boleh juga. Tidak ada masalah. Okay. So nak tanya ke okay. Sila. Uh, speed kan tadi dia bagi dalam kilometer per hour kan? Uh, ini saya dah, ya Allah. Betul, ini betul, saya dah tukar belum? Tu. Betul. Okey. Okay. Begini, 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 begini. Saya salah tulis. Saya salah tulis. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Saya salah tulis unit. Macam Saya salah tulis unit. Unitnya kilometer per per hour. Per hour. Subhanallah. Kita tukar dulu kan sen. Kan. Tak per second. payah. Tak perlu, tak perlu. Kita kekalkan saja unit yang soalan bagi. Eh, soalan dia kata nak dalam in meter per second macam Uh, sir. Astaghfirullahalazim. La haula wala quwwata illa billah. Kan, kan. Lala. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Sama-sama saya. Betul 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 betul. betul, betul. <sighs> Istighfar saya. Jadi pelajar semua bacalah soalan dengan betul. Ha, jahat soalan ni dia minta determine its speed in meter per second. Oh jadi soalan ni bukan saja sebenarnya dia nak suruh kita resolve tetapi dia nak kita convert you dia nak kita convert unit sekali. Okay, jadi macam mana? Pertama, kita boleh convert daripada 800 km per hour, kita convert jadi meter per second terlebih dahulu. Boleh. Ataupun kita kira dalam kilometer per hour, jawapan akhir baru kita ubah kepada meter per meter per second. Okay, ha, yang ini awak pandai ni semua. Semalam dah belajar kan? Uh, convert 565.685 Kilometer per hour. Okay, so ada dua unit yang kita nak ubah. Okay, unit yang pertama kilometer dan unit yang kedua adalah hour. Kilometer, kita tulis kilometer kat bawah supaya kita boleh potong kita nak convert jadi meter hour kita letakkan dekat atas supaya kita nak potong nanti kita nak convert jadi set second masukkan conversion factor ingat 1 km sama dengan 1 darab 10 kuasa 3 ha, darab 10 kuasa 3 ni sama maksudnya dengan ki, kilo ha, darab 10 kuasa 3 itu maksudnya ki, kilo ok dan 1 jam sama dengan 3600 saat ha? saat. Okay, so di sini kita boleh potong. Potong unit kilometer. Potong unit hour. So tekan kalkulator 565.685 darab 1000 bahagi 3600. Berapa jawapan? Saya tak kira ni. 157 157.135 ms per meter per second meter per second. Betul tu saya tulis tu. 157 eh. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ah bagus ni yang tegur-tegur saya ni. Bagus. Dahlah benda ni saya record. Saya post public pula dekat YouTube channel saya kan. Sekali aja salah. Astagfirullah. Astagfirullah. <tuh> okay. Selesai sudah. Pada example 9. Boleh kita gerak pada example 10. Ada soalan tak? Okay. Example 10. Jadi, example 10 ni dia uh, nak determine the component VX and VY in the three coordinate system shown below. Okay. Saya... So, yeah. Kenapa yang soalan B dengan soalan C ni dia sengat-sengat exist dia? Saya nak cakap Dalam uh, Syllabus kita Kita punya vector uh, ko Koordinat exist kita tak semestinya tegak Mendata dan sebagainya Kadang-kadang dia akan sengat-sengat macam ni Okay Saya akan cakap dengan student saya Jangan ubah gambar rajah Awak jangan cuba tegakkan Awak jangan cuba lukis balik gambar rajah B, gambar rajah C secara tegak. Jangan. Kekalkan gambar tu. Habis ada pelajar dia runsing. Cikgu macam mana ni cikgu sengit. Sepanjang hidup saya X dengan Y exist mesti tegak. X ke Y ke atas, X mesti mendata. Yang ini sengat-sengat macam ni. Tak boleh. Saya kata jangan lukis tegak. Awak ambil kertas awak, awak pusingkan. Ha, kalau tak nampak, awak ambil kertas awak, awak pusingkan. Ha, jadi Mengapa kita tak lukis balik gambar rajah tu kita tegakkan? Kerana kita takut semasa proses kita nak menegakkan gambar rajah tu apa yang berlaku adalah kita tersalah salah label angle theta dan sebagainya. Yang itu kita tak nak. Okay. So yang pertama sekali saya nak minta pada pelajar semua anggap soalan nombor lima ni vektor V ni adalah vektor velocity. Okay so kita anggap vektor V ni adalah vektor velocity 5 meter per second unit dia. Okay, itu yang pertama. Okay. So, yang kedua kita tengok soalan A. Soalan A senanglah. Kita nak pergi resolve kepada Vx dan juga kepada v, Vy. Yang ni saya cepat sikit lah eh. Okay, untuk soalan A. Vx is equals to V cos 30 degree. So that is equals to 5 cos 30 degree that is equals to mm, 4.33 meter per second. Okay, tu selesai Vx. Sebab dia adjacent dengan angle 30 degree. Vy pula sama dengan V sin 30 degree. So that is equals to 5 sin 30 degree. Sin 30 is equal to half. So, 5 sin 30 degree sama dengan 2.5 meter per second. Okay. So, itu VY. Tak ada masalah. Okay. Mari kita tengok uh, soalan B. Pula, Okay. B ni dia sangat sikit. Tapi awak jangan risau. Awak tengok balik ni angle ni. Angle yang dia bagi 30, 30. Jadi, vector V ni dengan X component sama dengan Angle dia 60 darjah Ha, jadi benda yang sama juga V Eh VX is equals to V Cos 60 degree Okay sebab apa angle 60 darjah tu Menyentuh paksi Paksi X eh bila dia sentuh paksi X Haa uh, Bila dia sentuh paksi X Maka X adalah adjacent dengan angle Theta so adjacent jadi cos Okay So 5 cos 60 degree tak silap saya cos 60 degree sama dengan half so jawapannya 2.5 meter per second so that is Vx Manakala Vy pula dalam soalan V Vy sama dengan The opposite dengan angle 60 degree. So Vy sama dengan V sin 60 degree. So that is equals to 5 sin 60 degree. And that is equals to 4.33 meter per second. Okay, itu VY. Okay, selesai dah eh? yang tu. Tak ada isu. Yang last sekali, kejap. Ni jawapan akhir. Awak bila awak buat kuis, saya minta awak kotakkan jawapan akhir. Supaya saya mudah eh? saya, saya Jadi saya nak nampak jawapan akhir awak betul ke salah. Okey, so yang seterusnya. Yang C ni. Ya, eh. Saya nak ambil gambar jap. Okey, yang C. Okey. Yang C ni kalau kita tengok Dia besar sikit. Uh, banyak approach awak boleh buat ni sebenarnya. Ha? Huh? Banyak approach awak boleh awak boleh buat okey approach dia simple saja ini angle 45 darjah okey vektor v kita ada pada kuadran keempat ni okey x ke atas vx macam ni okey First kali saya nak define mana satu positif, mana satu negatif dulu. Yang ni positif. Ini positif. Sebab dia melibat ke arah kan vektor kan. Yang ini positif, ini negatif, ini negatif. Okey. Kalau yang tadi ni tak ada masalah kan. Yang ni tak ada masalah saya rasa. Yang nombor dua ni tak ada masalah. Yang ni saya define sebagai positif. Yang ni saya define sebagai positif. So memang jawapan dia setiap positiflah. lah daripada tadi kan. Nah, tapi yang ni sebab dia punya sengat dia lain macam. So kita define dulu mana yang kita nak. Awak boleh tak define benda lain awak nak define ni positif boleh juga. Awak nak define ni negatif boleh juga ikut awak. Ha, yang penting kita konsisten. Okay. So dalam kes ni kita nampak bucu bertemu bucu dekat sini. Yang ini 45 darjah. Ha, pasal apa? Bucu bertemu dengan bucu yang ni. Ha, so itu 45 darjah. Jadi automatically kita boleh dapatkan ada dua cara. Yang pertama sekali Uh, kita boleh dapatkan angle theta Daripada X axis lah uh, Angle theta daripada X axis tu maksudnya 90-30-45 90-30-45 maksudnya angle theta yang warna biru itu sama dengan 15 darjah lah Okay pasal apa? Ini 90 darjah Okay itu 90 darjah. 90 tolak 45 tolak 30. Ha, dapatlah 15 darjah. Ha, di sini kita boleh solve. Okay, di sini kita boleh solve. Kita dapati bahawa angle theta yang warna biru ini menyentuh x axis. Therefore, Vx sama dengan V cos theta. So that is 5 cos 15 degree. Okay. Dan awak akan dapat jawapannya sama dengan Betulkan saya kalau saya salah Check jawapan saya 4.83 Positif 4.83 Meter per second Itu Vx Yang kedua Vy Okay Vy Dia opposite dengan angle Theta yang warna biru 15 darjah tu Therefore Vy kita boleh gunakan sin theta. Vy sama dengan V sin theta. So that is 5 sin 15 degree. Dan kita akan dapat jawapannya sama dengan Satu dua sembilan empat. Okey. Kalau kita tengok VY kita ni Uh, VY kita kat sini kan. Ha, uh, ni VY. Ini VX. Uh, so saya saya akan tulis VY sama dengan negatif 1.294 meter per second. Sebab negatif? Saya dah define kan arah arah ini sebagai arah ne negatif. Uh, jadi saya saya tulis kat itu negatif 1.294. Okey. Boleh tangkap? Okey. Okey, boleh tak boleh tangkap example sebelah ni panjang. Saya nak rehat 5 minit jap. Okey. 12:10 okay, 12:10 yeah. 12 saya saya masuk boleh. Alright. Okey, sir you. <laughs> Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi a uh, Jadi a uh, kita akan tengok example 11 dalam a uh, chapter 1 ini example 11 ini tidaklah termasuk dalam dalam uh, kita punya syllabus example 1. Walau bagaimanapun konsep resolve vector tu kita akan apply dalam example 11 ini example 11 dan juga uh, akan ada banyak pengiraan macam example 11 ni dalam dalam kita punya silibus secara keseluruhannya. Okey. Jadi a uh, dalam example 11 ni dan example-example yang berkaitan vektor seterusnya ni problem solving strategies berkaitan dengan adding vector using component. Ha nah, ini muka surat 14 ah ha? muka surat 14. Yang atas tu kita kena apply lah. Kita ikut flow yang ini. Flow daripada 1 2 3 dan 4. Okey. So yang pertama sekali dia kata draw diagrams. Okay, so kalau kita tengok example 11. An airplane trip involves three legs with two stopovers. The first leg is due east for 620 km and the second leg is southeast for 440 km. And the third leg is 50, 53 degrees south of west for 550 km. What is the airplane total displacement? So yang pertama sekali kita draw diagram. Channel okay diagram kat sini? Jadi di sini awak kena tahulah ini dia menggunakan bahasa lah. Uh, Awak kena tahu juga geografi-geografi uh, ni Mana satu west, mana satu uh, east, mana satu north dan sebagainya kan hmm. So yang ini north, east, south, west Dan bila kita buat pengiraan vektor Kita define direction dia Tadi saya dah cakap Atas positif, bawah negatif Kalau kita nak define yang sebaliknya pun boleh juga East positif, kanan positif, kiri ni eh Negatif. Boleh macam tu. Okay. So kalau kita tengok. Kita ada tiga vektor kat sini. Kita ada tiga vektor. Okay. Vektor yang pertama. Saya nak label sebagai S1 lah. 620 km due east ke arah east. Ha, maksudnya vektor ini kita lukis Uh, ini Y component ini X component Vektor S1 saya lukis begini. Ke arah East. S1. Okay, so S1 is equal to uh, 620 km. Yang kedua dia kata the second leg is South East, 45 degree. Okay, South East maksudnya arah sini lah. Ini arah South East antara south dengan east kita panggil south south east ha, itu arah south east antara south dengan antara south dengan east so 45 darjah bila dia cakap south east specifically south east itu 45 degree so itu 440 kilometer saya lukiskan vektor ini pada satu Cartesian koordinat. s 2 45 degree. So S2 is 440 kilometer. Dan yang, yang ketiga dia kata, uh, the third leg is 53 degree south of west. Selatan, selatan barat dia kata, south of west. Okay, arah selatan daripada barat. Maksudnya 53 degree south of west di antara south dengan west. Di antara south dengan west. Dia ada kat sini lah. South of west bawah ni lah. Ini... S3. Berapa angle? 53 degree uh, ambil kau. Tadi sedap-sedap je kita tambah 8 tambah 4 km kan. 8 tambah 4 km boleh, 8 tolak 4 km boleh. Sekarang ni dia baginya vektor ni Berterabur macam ni. Dalam Cartesian koordinat, angle macam-macam. Ha, macam mana kita nak tambah tiga-tiga ni, tak bolehlah kita buat 620 tambah 440 tambah 550. Ha? Kita kena kita kena buat adding vector by component. Okay, so diagram dah selesai. Kita dah lukis diagram vector pada uh, Cartesian coordinate. Yang kedua dia kata choose x and y at this. Ah, okay, so dalam kes ini tak ada masalah lah. Saya dah pilih dah x and y at this saya, x at this saya pada arah east west, y at this saya pada arah north north south. So selesai kat situ. Itu step yang kedua. Step yang ketiga dia kata resolve and calculate each vector into x and y component in a table. Okay. Pay careful attention to sign. Any component that points along negative x axis or y axis get minus sign. Okay. Pasal tu saya cakap amat penting untuk kita define kita punya uh, arah itu positif ataupun negatif. So, saya dah kata upwards sebagai positif ataupun dalam kes ini not sebagai positif downwards ataupun south sebagai negatif to the east ataupun to the right sebagai positif dan to the west ataupun to the left sebagai negatif itu penting okey yang seterusnya dia kata lukiskan table ha ini awak kena ambil pembaris awak lukis table elok-elok saya tak ada pembaris dalam ni ah ha, saya tak boleh nak lukis table boleh ke lukis table pakai pembaris Sekejap pakai pembaris ni sekejap. Jadi ke? Ha, jadi ni? Pakai pembaris. Okay. Lukis okay, stable. Okay. Apa nak kena ada pada table ni? Komponen X sama dengan Y. Betul. Okay ada ada vektor ada vektor s ada x komponen, ada y komponen. ini yang kita nak kena resolve ni so kita resolve dulu x s1 s1 ada pada komponen x jadi s1 x sama dengan s S1 sama dengan positif 620 kilo kilometer. Since S1 dah ada pada X component, kalau kita tengok S1 ni kita tak boleh lagi nak resolve pada Y com component. Ha, jadi S1 Y is equals to Z 0. Tak boleh lagi nak resolve pada Y component. Sebab? Ha, sebab apa? Kadang-kadang ada orang fikir kenapa S1 Y kosong? Kenapa? Uh, S1X sama dengan terus 620. Pasal memang S1 tu dah ada pada X component. So S1 tu sama dengan S1 X. Ha, itu tak ada isu lah. Okay. So seterusnya. Ha, ni yang kita resolve eh. ni. S2. Okay. S2X sama dengan S2 cos 45 degree. Ha, okay. Jadi eh, boleh kira ke? Berapa? s 2x sama dengan 440 cos 45 degree. Berapa jawapannya? s 2x? 311.126. Terima kasih eh. 311.126 km. Yang lain check, saya tak saya tak ada pengiraan kat sini. Saya tak saya tak buat solution yang awal-awal. Okey. Dan S2Y sama dengan S to sine 45 degree, so that is equals to 440 sine 45, and of course kita tahu sine 45 dengan cos 45 sama, so S to y sama dengan 311.126 kilometer juga. Okay, tapi, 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 tapi kita tengok balik, ini S 2 Y dia arah dia ke bawah. Ke bawah. Okey. Jadi S, S2X tadi tak ada masalah. Arah dia ke kanan. S2Y arah dia ke bawah. Jadi jangan lupa letak negatif. Negatif sign. Awal-awal lagi letak negatif sign kat right tu. Okey dia ada negatif sign kat right tu. Okey selesai lah. So yang seterusnya S3. S3X sama dengan S3 cos 53. Okey, tapi kalau kita tengok dalam gambar raja, S3X dia menunjuk arah kiri, arah yang kita dah define sebagai ne, negatif. Negatif. Ya, yeah, ya yeah, betul. Jadi negatif S3 cos 53 degree. Betul tak 53? Betul eh? jadi 500 S3X sama dengan 550 cos 53 degree. Ini akan dapat berapa? 330.998. 330.998. Kilometer. Thank you. Dan S3Y sama dengan negatif juga S3 sin 53 degree. Okey, pasal apa negatif? Pasal kita tengok S3Y pun ada dekat bawah, bawah juga. Ah, ha? ha, Saya terpaksa lukis macam ni juga. Ha? Ni S3Y ke bawah. So direction S3Y juga ke bawah yang direction yang mana kita dah define sebagai negatif. Therefore negatif lah. Okey. So S3Y sama dengan negatif 500. Ini tadi negatif kan? Allah, saya tinggal negatif sign ni. Okay. X pun negatif juga. Okay, X pun eh. Negatif juga. X3Y, negatif 550 sign 53. Ha, ah, ada yang dah buka mikrofon ni nak jawab berapa ni? Negatif 439.249. Kilometer, terima kasih. Ini saya tak ini awak semak Tekan calculator Jangan percaya kawan awak Kalau saya pun awak tak boleh percaya Kawan awak pun jangan percaya juga Okay Mesti check balik Okay Jadi kita dah ada value-value ni ha, Value S2Y Value S3X Okay Value S3Y Okay Kalau kita perhatikan Kita dah ada vektor-vektor Pada X component Pada Y component component. So, step yang seterusnya adalah step yang keempat, add the x component together to get the resultant of x component and do the same for y com component. Okay, saya rasa kan, saya rasa nota saya ni uh, ada problem. Ah, uh, dia tertinggal step yang kelima. Okay, dia tertinggal step yang kelima Saya Saya ada Ada Macam Berubah sikit dia punya Dia punya kotak tu Nanti saya tunjukkan apa step yang kelima dia Okay So uh, Kita buat step yang keempat dulu Dia kata Add the X component together To get the resultant of X component Do the same for Y component So sekarang Tadi kita dah resolve S1X S1Y S2X S2Y S3X S3Y sekarang apa yang kita nak buat, kita nak tambah semua. Sx ni. Ha. Pada Sx, kita ada S1x plus S2x plus S3. S3x. Ha, jadi apa jadi? Kita akan dapat sama dengan pada x komponen. Ni x komponen eh. enam ratus dua puluh tambah tiga ratus sebelas satu dua enam tambah negatif tiga ratus tiga puluh sembilan sembilan lah lapan. Berapa dia SX? enam ratus satu enam ratus satu dua satu dua lapan enam ratus satu dua lapan satu dua lapan kilometer Okey, saya percaya yang tu lah. Ha? Yang lain tolong semak. So, itu SX. Y component? Ah, y component. Kita buat benda yang sama. SY sama dengan S1Y plus S2Y plus S3Y. Okey. S1Y sama dengan kosong tambah negatif 311.126. Okey. Negatif 311.126 tambah negatif 439.249. Negatif 439.249. Okey. Yang ini yang kita cari. Yang ini macam ini basically adalah adding vector in one component lah kita tambah x component saja, then kita tambah y component sahaja. Ah, okay, tolong. Negatif tujuh ratus lima puluh point tiga tujuh lima. Negatif tujuh ratus lima puluh point tujuh tiga lima kilometer. Tiga tujuh lima seyang sebelah point tu Tiga tujuh lima, okay. Tiga tujuh lima, tiga tujuh lima, tiga tujuh lima kilometer. Okay, selesai. Okey, apa yang saya suka dengan jawapan yang kawan awak bagi ni? Jawapan yang kawan awak bagi ni, kalau awak dapati, dia bagi tiga titik perpuluhan. Ini saya suka. Pasal apa? Jawapan akhir memang dua titik perpuluhan. Okey, tapi pengiraan kita daripada atas sampai ke bawah, belum lagi jawapan A akhir. Bila belum lagi jawapan akhir, kita ambil 3 ataupun empat titik perpuluhan. Kita lebihkan satu titik perpuluhan. Okey, tu yang pertama. Yang kedua, awak tak payah pun kira S2X ni 311.126 km. Awak boleh je gantikan 440 cos 45. Negatif 440 sin 45. Dalam equation yang bawah ni sebenarnya. Masa penambahan yang ni. Ha, itu pun boleh kita buat juga. Dia fleksibel lah. Ha. kaedah macam mana nak mengira tu. Yang penting sama ada kita selesaikan dulu S, S1X, S2X, S3X ataupun kita masukkan kendian masa kita nak tambah pada pada apa nama pada X komponen dan Y komponen pun boleh juga. Ha, tapi yang ini saya buat macam ni. Akan datang mungkin saya buat yang yang lain awak kena faham lah. Okay. So sebenarnya step yang kelima adalah step yang kelima yang tertinggal tu dalam dalam surat 14 tu step yang kelima tertinggal Step yang kelima adalah calculate the magnitude and direction of resultant vector. Okay. Calculate magnitude. And direction of the resultant vector. Okay. Dah pasal pula ni kan? Awak perhati, sebenarnya awak dah ada kira dua vektor. Awak dah kira total sx, awak dah kira total s sy. Kalau saya lukiskan gambar rajah. Saya lukiskan gambar rajah. Okey, saya lukiskan gambar rajah. Ni Cartesian koordinat. Okey. Kita dah ada sx 600.128. Ha jadi yang 600.128 tu kalau saya lukiskan dalam gambar raja, ini dia SX sama dengan 600.128. SY negatif 750.375. Uh, ini dia SY ke bawah negatif. Okay. SY Negatif 750.375 Unit jangan tinggal Jangan ikut saya ni Kita tinggal unit Haa uh, Okay Jadi bila kita nak cari resultant Kita pakai apa? Kita akan pakai Haa uh, Pythagoras tu Theorem yang mana S total displacement sama dengan square root of Sx square plus Sy square. Okay, so kat sini kita akan dapat square root of 600.128 square plus square root of, uh, plus negative 750. 0.375 square. Of course lah kalau negatif square dia akan jadi positif. Tapi saya gantikan saja. Saya sengaja menggantikan. Berapa net dah? Hello? 0.84 satu empat. 960.8414 kilometer. Okay ini jawapan akhir kan. Ini jawapan akhir kita letak dalam dua titik perpuluhan pun dah cukup dah. Okay 960.84 kilometer. Okay itu yang pertama. Yang kedua macam mana kalau kita nak cari direction. Uh, kalau nak cari direction soalan minta direction sekali. Kita basically nak cari angle theta Okey, tak kisahlah angle theta tu awak lukiskan pada x component ataupun pada y component. Tapi dalam kes ini saya lukiskan pada x component lah. Kalau saya lukiskan pada x component, angle theta sama dengan inverse tangent sy over s x. Okey. So, uh, negative sign tu dalam pengiraan angle ni, negative sign tu awak ignore sebab sebab ada ada reasonnya. Ah ha? ini akan jadi negatif uh, inverse tangent SY tadi berapa? 700 50.375 over 600.128 Okay awak akan dapat berapa magnitude angle theta? 51.35 darjah. Okey, kat sini saya nak awak bagi tumpuan. Macam mana kita nak nyatakan direction? Kalau kita perhatikan tadi gambar rajah kita, ini vektor S, ini angle T, ini angle theta. Okey, so ini X axis, ini Y axis. Saya tak masukkan negative sign tu sebab bila saya nak state angle theta ataupun direction, saya kena state 51.35 degree kita tengok angle theta tu ada kat mana? Below ke above? X axis? Dalam kes ini kita kata below. Okay. Below X axis. Tapi positif X ke? Negatif X. Dalam positive kes X. Ya. Yeah. Dalam kes ini angle theta itu berada 51.35 degree below positif X Exist uh, Itulah cara kita nak Statekan direction Ini jawapan akhir keseluruhannya Yang ini ni Ayat bawah ni Wajib Dia tak boleh mati sampai sini saja 51.35 Okay jelas eh Soalan Soalan Okay, kalau tak ada soalan. Apa yang seterusnya? Kita nak tengok example. Example 12. Okay. Jadi unit vectors. Ada dalam learning outcome lah. Ada lah learning outcome uh, 1.2C. 1.2 C. So vectors can be written as unit vectors. Tengok nota ya. Okay, vectors can be written in unit Vectors. A unit vector is defined to have magnitude exactly of one. Jadi dalam Cartesian coordinate system, unit vectors along x and y and z axes are represented by i, j and k respectively. Okay. Jadi bila kita nak tulis satu vector, kita boleh tulis dia dalam bentuk unit vectors. Berapa i, berapa j, berapa k. Dia seolah-olah macam bagi koordinat lah. I, j and Okay. So, saya, mari kita tengok dalam kes ini. Soalan. Soalan example 12 ni terus. Okay. Saya tak masukkan Uh, unit vektor yang ada K lah pada Z exist sebab apa nama Susah juga kita nak lukis ni kan okay. Saya akan bincang dua soalan lah kat sini soalan 12A dan juga soalan 12B Soalan 12C dengan 12D tu saya rasa You get the idea lah okay. So dia kata kat sini for each vector Draw in Cartesian coordinate Draw the vector in Cartesian coordinate Jadi sekarang ni vektor A Sama dengan 4i Tambah 7j ah, Awak kena ingat Learning outcome kita dia kata apa? Illustrate uh, unit vectors in Cartesian coordinate. Ah, yang ni yang kita nak buat ni. Okay. So, kalau unit vectors 4i7j. i, x component. j, y. y component. So, ini... X component dan juga yang ini adalah Y component. Okay. Okay, so kita akan ada satu vektor pada x komponen sama dengan magnitude dia 4. Vektor pada y komponen magnitude dia tu 7. Ah ha, ini dua vektor. Vektor kita panggil sebagai AX lah. Dan juga A, AY. Okay. Habis vektor A kat mana? Vektor A adalah resultant dia lah. This is vector, vector A. Okay, draw and label the angle theta to describe the direction of vector. Saya akan label angle theta macam ni. Okay, and then dia kata find the magnitude and angle of the vector. Okay, simple saja untuk magnitude vector A kita akan dapat sama dengan 4 square tambah 7, 7 square. Berapa jawapan? 4 square tambah 7 square. Ini nama je. Eh. Ke saya dah disconnect ni senyap ni. Ah, uh, sir. ya. Ah, 4 square tambah 7 square, saya dapat 8.062 Okay square root kat terus Ah, uh Dah -uh. square root Haa uh, berapa jawapan Square root 65 0.062 Sorry sekali lagi 8.062 Okay sorry sorry terima kasih terima kasih okay 8.062 8.062 unit Okay, sebab dia tak di unit kan so saya tulis dia unit dekat tu. Okey so 8.062 arah angle theta kita cari macam biasa angle theta sama dengan inverse tangent uh, 7 over over 4. Okay, berapa angle theta dapat? 60.255 saja. 60.2 Beli 26 lah hmm, Boleh lah, 255 pun boleh juga Boleh lah eh? tak, tak ada masalah, okay Above Positive X Exist Okay So itu yang pertama Soalan Soalan A Soalan Soalan B. Okey, soalan B. Dia kata negatif 2i tambah 3j. Okey. Negatif 2i menunjukkan bahawa vektor ini pada x komponen. Okey, dia ada kat sini. AX x negatif 2 tambah 3j okey a y sama dengan 3 okey jadi resultant vektornya ada pada kuadran yang kedua ni lah ha, ini buruk lah saya tulis uh, pakai tangan ni awak pakai pembaris jangan lukis buruk macam saya Okey, So itu dia vektor vektor B. Vektor B. Bukan vektor A. Vektor B. Okey, So macam biasa vektor B sama dengan square root of 3 square tambah negatif 2 square. Okay kita akan dapat berapa kat tu? 2.236 saya. 2.236 Angle theta pula Okay kita cari angle theta yang kat sini Saya suka cari angle theta yang pada X lah Lagi cantik lah Okay So angle theta sama dengan Tangent Inverse tangent 3 over 2 Okay kita akan dapat berapa 56.309 Lima enam point 31 degree. Okay tapi tak habis macam tu je eh. Yeah? Uh, kita kena sebut lima enam point tiga satu degree above. Ah uh, ni positif X kan? Ni negatif X. Ah uh, jadi kita cakap angle theta ini lima enam point tiga satu degree di atas. Above. Negatif X exist. Okay. Pukul apa ni? 12.45. Alang, alang yang seterusnya lah. Okay, yang seterusnya. C. Okay. Yang C pula. 2i. Uh, maksudnya CX sama dengan 2 negatif 3 J. Okay, CY sama dengan negatif 3. Okay. Okay, jadi vektor C dekat sini lah vector C. So seperti biasa, magnitude vector C kita kira pakai square root of uh, 2 square plus negative 3 square. 3 kali 3, 9. 9 campur 4. 13. Square root 13 apa? jawapan? 3.61 unit 3.61 3.61 betul okey 3.61 unit okey a uh, angle theta sama dengan inverse tangent uh, angle theta kat mana? Sebelum kira ni kena label tu angle theta. Saya suka labelkan kat sini lah. Pada X. Okay. So 3 bahagi 2. Ini sama dah tadi kan. 3 bagi 2. 56.31 degree. Ha, cumanya dalam kes yang ini. Kita tengok. Vector C tu ada. Di bawah. Positive X. At Z. Okay. Ha, itulah ada perbezaan sikit. Arah ni. Cara kita. Tahu kita sebut arah tu. Faham tak sebab apa? Below positive axis ni wajib tulis yang ni ni. Ha, jangan tak tulis yang ni. Jangan tulis sampai 56.31 darjah sahaja. Dan yang terakhir sekali yang di Okay, yang di vektor kita adalah negatif 2i Uh, vector dx negatif 2 dan dy sama dengan negatif 5 dy sama dengan negatif 5 jadi vector d kita ada kat sini lah ha, uh, ni vector d so vector d kita uh, nak kira magnitude d sama dengan square root of negative 2 square plus negative 5 square. Of course yang ni kita akan dapat magnitude je saja, kita tak akan dapat arah. 2 square tambah 5 square, square root answer. Kita akan 5.34 eh, 39. 5.39 unit, okey. 5.39 units. Okey. Tapi angle theta? Ah ha, angle theta kat sini saya suka label pada x eh. Ha, kita cari angle theta pada x tu. Dia akan jadi inverse tangent. Ini nak masuk negatif pun tak ada masalah. Dah atas negatif, bawah negatif kan. 5 per 2. Ha, opposite over hypotenuse. Dy over dx. 68.2. 68.2 darjah. Dalam kes ini, kita sebut dia apa? Uh, sorry, sorry. Ini negatif x-axis. Ini positif x-axis. Angle theta ini berada below negatif x-axis. Uh, okay. Jadi dalam example 12 ni, selain daripada kamu illustrate unit vector kepada x and y component, saya harap awak nampak ni cara kita nak state direction ni. Eh. Ha, untuk yang A, 60.255 above positive x axis. Untuk yang B, 56.31 56 above negative x axis. Pasal apa? Tengok gambar. Pada yang C, 56.31 below positive x axis. Dan pada soalan D, 68.2 below negatif factor exist saya nak awak tengok gambar rajah itu. Okey. Uh, untuk dot product dengan skala produk, awak baca sajalah muskat 16 tu. Uh, saya tak ada apa explanation sangat. Masa pun dah tamat. Saya rasa awak pun dah tak boleh nak absorb saya dah. Pada kelas yang seterusnya, sebenarnya kita dah habis dah chapter 1 chapter ni. Okey, kalau ikutkan dalam syllabus kita dalam kuliah ataupun dalam tutorial dia sampai 1.2 saja. Manakala dalam dalam apa nama? Amali baru kita bincang tentang significant features and uncertainty analysis. sebabnya uh, uncertainty analysis ni kita buat dalam eksperimen. Dan significant features pun sebenarnya walaupun kita ajar dalam syllabus tapi akhirnya dalam eksperimen kita tak pakai pun konsep Significant Figures ha, jadi saya akan terangkan juga pada Amali nanti tapi itulah mungkin kita tak pakailah dalam kita punya eksperimen hmm? uh, ada apa-apa soalan tak? Uh, sir boleh tak saya tengok yang C tadi yang mana satu? Yang C tadi Yang C tadi Saya salah ke? Um, sebab kalau saya kira dia ada negatif sir. Yang mana satu negatif? Saya tak tahu Maybe saya salah kira ke apa Tapi hmm. Yang inverse tan tu Saya letak hmm. negatif 3 per 2 Ya yeah, Kalau awak perhatikan Bila saya kira angle theta Bila saya kira angle theta Saya tak masukkan negatif sign tu Uh, kalau perhatikan dalam example yang sebelumnya pun saya tak masukkan juga example. Yang ini pun tengok mana saya masukkan negatif tu. Yang negatif tiga per dua. Yeah, yeah. Ya ya. Termasuklah dengan yang D pun saya tak masukkan juga negatif. Yang oh. B pun saya tak masukkan juga negatif. Nampak? Okey. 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 Okay. Sebab sebab apa saya tak nak masukkan negatif tu. Nanti uh, awak keliru pula uh, direction dia apa pula maksudnya negatif. Darjah ni kan. Saya saya tak nak masukkan negatif tu. Saya rasa ada buku dia masukkan negatif tu tapi saya punya pengiraan saya sebenarnya moduluskan angle angle uh, inverse tangent tu sebenarnya. Okey, okey, saya. Dan dan saya nyatakan dalam bentuk ni. Above positive x-axis, below positive x-axis, above negative x-axis, below negative x-axis. So angle theta saya memang sentiasa positif. Cuma akhirnya saya akan tambah ayat. Uh, saya akan tambah ayat. Satu lagi bila saya masukkan negatif, bukan bukan saja student keliru, saya pun dah keliru. Jadi saya suka positifkan. Ha, jadi sebenarnya salah saya juga. Saya tak apa, -apa nak cakap yang faham, saya tak apa, -apa nak faham sangat kalau negatif-negatif uh, kira angle tangent ni. Okay. Dan daripada tu. Okay. Kalau tak ada apa-apa, formative assessment 1.2 senang saja. Okay. Formative assessment 1.2 senang saja. Awak boleh cuba buat. Dan formative assessment 1.2 ni due date dia hari Sabtu lah. Eh. Hari Sabtu due date dia lambat lagi. Okay. Tapi make sure buat saya bagi due date lama tu sebenarnya bukannya untuk awak tak buat eh, supaya awak ada masa untuk buat. Yang mana yang tertinggal kelas ke yang mana yang ada appointment doktor dan sebagainya ada masa untuk untuk catch up. Saya akan anggap awak awak hadir saja, Okay. Ingat video yang lepas saya dah post uh, dekat saya punya YouTube channel. Link saya dah letak dalam Google Classroom Jadi apa-apa pun saya harap pelajar saya semua uh, subscribe saya punya channel uh, Subscribe, like, share lagi channel saya. Huh? Okay sir uh, Saya tak adalah banyak sangat subscriber. Saya ada enam ribu je Wow. <laughs> ah, banyak tu, sir. Okay lah. Kita dah dapat Time, uh, timer uh, play button ni, sir? Uh, belum lagi lah. Uh. Nak sampai 100. YouTuber. Ribu. YouTuber. YouTube. YouTuber ke, bang? 10 10 kali saya mati duduk balik pun belum dapat lagi 100,000 saya rasa. <laughs> <laughs> Okey. Itu saja. Terima kasih. Kalau ada apa-apa soalan, WhatsApp saya. Kalau ada apa-apa masalah, WhatsApp saya. Kalau ada apa-apa cadangan, WhatsApp saya. Okey. Itu saja sekian. Assalamualaikum. Thank you sir. Thank you sir. Terima kasih. Thank you sir. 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 Thank you sir.